Ma risolto qual era? Saja nak kongsi kat korang. Ni lah apa saya buat lari naik atas. Exercise. Thank you.
Hai. Jangan sebut ayam goreng orang tengah exercise. Yang goreng. Siapa nak goreng? Senam naik tangga tu. Inilah exercise, tak payah pergi gym. Lari naik turun rumah je. Okey, ni set ketiga. Set number 3. Okay. So dah masuk set ketiga. Dia punya rest time bagi 1 minit 60 seconds. Lepas tu start balik. Tapi kalau selalunya nak masuk set keempat, kelima, lagi penat. So mungkin 1 minit 15 saat. Dia naik lah every 15 seconds. Every round cuba jangan lebih dari 20 saat exercise. 20 saat untuk rehat. Okay, ni set keempat. Do you wear telekong lagi? Dwi, where are you going? Ken, can see you walking down the steps.
Set keempat dah habis lah. Ni dah masuk set kelima. Yes, betul Mimi. Mimi G tak payah nak cari gym, tak payah nak pergi mana. Lari naik turun rumah dah. Serius. This is no joke. No joke. Deh, Dani, say hi. My life. Okay. So ni set kelima. Set kelima. Nombor lima. Oh, pancit guys. Macam tak nak lari lagi. Oh. This is no joke guys. Baru 5 kali. Ha. Baru 5 kali naik turun. So, air panas, air panas. So, lagi 3 set. Lagi 3 set jadi 8. Come on. Siapa nak lari dengan saya? Siapa ada tangga di rumah lari? Yang tidur apartment pun boleh. Yang duduk kondominium pun boleh. Lari, lari-lari je.
Okay. Set ke 6. Alright. Let's do this. Now. Semput. Oh. Abang tak penat ke? Penat. Yes, semput. Hai. Hai korang. Aduh. Lagi 2 set je, lagi 2 set je. Tadi dah buat set ke 6. Sekarang set ke 7. Oh, hai Fatimah. Ya. Belum habis lagi exercise, betul. Okay. Tak nampak pun sebab saya kat atas. Set ke 7 pula. Aduh. 7. Number 7.
Okay, dah 7. Dah 7 dah. Ni. Satu lagi. One more round. One more round. Okay. One round. One more. One more to go. One more round to go. Jom kita habiskan. Ini set ke-8. My last set. Tak boleh lah. I cannot go lebih dari 8. Aduh. Dui, get come out, Dui. Okay. Itu. Rumah 4 tingkat. Naik.
8 kali macam naik rumah 20 tingkat. So air panas dah campur dalam bawah tu ada air. Ambil air panas, campur air sejuk sikit je. Okay. Aduh, padam bodoh. Lepas tu saya pergi saya punya dekat jacuzzi saya ni. Saya duduk kat jacuzzi. Lepas tu bila ada nafas, angkat berat jap. Tutup pintu jadi angin dingin tak masuk. Buka sikit jadi fresh air, air angin segar masuk. Okay, duduk sini dalam 10 minit. And then biar perlu keluar. Yes, bagi perlu keluar je. Itu yang selalu saya letak di IG story. No joke. Dah berapa lama kita live? Berapa minit dah? Ada siapa-siapa beritahu dah berapa minit? I want to see 8 kali naik turun berapa minit. Alhamdulillah. So ni perlu dah start keluar dah. Okay, minum air panas. I think dalam 20 minit ada lah kan. 20 minit, I think so. Allah. Air panas. Kepala jingga tu kan? Kepala jingga. Heri, apa khabar bro? Lama tak jumpa. Aku dulu asyik serempak dengan bapak kau ya. Bapak kau sihat? Ha? Ah. Bapak sihat ke bro? Yes, Heri. Okay, yeah, coming soon. Amir K. Lebang. Yeah, akan buat satu fighting movie soon. Oh. Fairuz, saya thank you Tahir Debab 20 minit eh. Okay lah, 20 minutes to run rumah setinggi 20 tingkat. That's very lousy actually. 20 minit lama. Orang buat selalu 10 minit kan. Tak apa, I'm trying my best. Tadi ada orang cakap apa lah. Lama lupa nak cakap. Angkat dumbbell lah. Angkat dumbbell nanti kasih perlu keluar dulu. Penat. So, oh, dah lost berapa kilo Fairuz. Okay. For me ada tak banyak. Bulan puasa I lost dalam 6 kilo. Tapi bila dah habis puasa naik balik 4 kilo. But now my weight is because apa tau, dah start angkat besi balik. So I gain my muscle mass. When I gain my muscle mass, itu yang buat berat badan macam tak turun. So I need to really lose more water retention. Kena makan lebih protein daripada karbo. Kena buat banyak cardio. Try my best lah eh. Umur dah 44 tahun nak. Dah 44 years old nak.
Naik turun tangga ni baju dah basah, nak nampak dah. Nak bacak dah baju. So, sekejap lagi nak angkat besi ni. Ha, macam mana hidup bila masa COVID? Ha, macam ni lah hidup. Hidup dalam rumah. Exercise sendiri. Okey, kalau korang ada tangga kat rumah, amalkan macam ni. Okay? Tak payah nak bayar gym mahal. Tak payah nak beli equipment mahal-mahal. Beli je apa? Lari je kat rumah. Oh, alhamdulillah. Okay guys, I think it's time to take a break. Apa? Cuba tengok tangan. Okay lah. Bye. Tak nak buat lift. Buang duit. Buang duit je. Okay. Bye-bye semua. Happy exercising day.